Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Azlimah binti Ahmad, Cikgu Matematik dari SMK Yaakob Latif, Kuala Lumpur. Hari ini kita akan mempelajari Matematik Tingkatan 2 iaitu Bab 6 bertajuk Bentuk Geometri 3 Dimensi. Cikgu harap anda sudah bersedia dengan buku Matematik Tingkatan 2, buku nota, kalkulator dan alat tulis. Subtopik yang kita akan pelajari ialah yang pertama, isi padu bentuk 3 dimensi. Dan yang kedua, penyelesaian masalah isi padu yang melibatkan bentuk-bentuk 3 dimensi. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan isi padu bentuk 3 dimensi? Isi padu suatu bentuk geometri 3 dimensi ialah ukuran ruang yang memenuhi bentuk geometri 3 dimensi tersebut. Bentuk ini diukur dalam unit padu seperti milimeter padu kurungan mm kuasa 3, sentimeter padu kurungan cm kuasa 3 atau meter padu kurungan m kuasa 3. Mari kita perhatikan bentuk geometri 3 dimensi yang dipaparkan. Murid-murid, apakah hubungan antara keratan rentas dan tapak? Keratan rentas prisma ialah keratan yang berserenjang dengan tepi sisinya dan kongruen dengan tapak. Baiklah murid-murid, kita akan meneruskan pembelajaran kita iaitu menerbitkan rumus isi padu bagi bentuk geometri 3 dimensi. Dalam pembelajaran yang lepas, cikgu telah nyatakan bahawa 3D mengandungi 3 dimensi iaitu ukuran panjang, lebar dan tinggi serta dapat dilihat dari berbagai arah atau posisi. Perhatikan rajah kuboid di paparan. Rumus bagi mencari isi padu bagi kuboid tersebut telah ditunjukkan iaitu panjang darab lebar darab tinggi, di mana panjang darab lebar juga dinamakan sebagai luas tapak. Sekiranya kuboid tersebut dipotong kepada dua bahagian yang sama saiz melalui perpenjurunya, ia akan menghasilkan dua buah prisma segitiga yang sama saiz. Ini bermakna rumus isi padu kuboid perlu dibahagi dua untuk menghasilkan rumus isi padu prisma segitiga. Lihat paparan untuk menerangkan bagaimana proses rumus ini terhasil. Ya, isi padu prisma segitiga ialah 1/2 darab panjang darab lebar darab tinggi atau 1/2 darab luas tapak darab tinggi, di mana 1/2 darab luas tapak ialah luas keratan rentas atau luas tapak segitiga. Paparan seterusnya menunjukkan sekeping duit syiling 20 sen berbentuk bulatan. Jika dilihat sekali pandang, anda hanya akan nampak satu bulatan. Tetapi, jika 10 keping duit syiling 20 sen disusun secara menegak, ia akan menghasilkan bentuk silinder. Ingat tak, murid-murid, bentuk tapak sebuah silinder? Ya, tapak sebuah silinder berbentuk bulatan sama seperti duit syiling tadi. Silinder juga mempunyai tinggi sama seperti duit syiling yang disusun tadi. Maka, rumus isi padu yang boleh dibentuk ialah luas tapak darab tinggi. Oleh kerana luas tapak berbentuk bulatan, maka isi padu silinder ialah pi J kuasa 2T, di mana J mewakili jejari, T mewakili tinggi. Lihat paparan untuk mendapatkan lebih kepahaman
pembentukan rumus silinder. Murid-murid, menarikkan tajuk pembentukan rumus ini? Seterusnya, kita kaji pula bagaimana terhasilnya rumus isi padu piramid. Murid-murid, perhatikan sebuah kubus seperti yang dipaparkan. Anda telah tahu bahawa isi padu kubus sama dengan panjang darab lebar darab tinggi. Rumus apa agaknya yang akan terhasil dari rumus kuboid selepas rumus prisma segitiga yang telah cikgu jelaskan di permulaan pengajaran tadi? Ya, bagus murid-murid. Kita akan lihat bagaimana rumus piramid terhasil. Murid-murid, mari kita kira bilangan piramid yang sama saiz yang boleh dimuatkan dalam kubus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, terdapat 6 buah piramid yang sama saiz boleh dimuatkan ke dalam kubus tersebut. Seterusnya, murid-murid, sila lihat rajah di paparan. Didapati bahawa tinggi piramid adalah separuh daripada tinggi kubus. Atau tinggi kubus adalah 2 kali ketinggian piramid. Oleh kerana satu kubus terdiri daripada 6 piramid, maka hubungan ini dapat membentuk rumus isi padu piramid. Sila lihat di paparan bagi menjelaskan hubungan dan pembentukan rumus ini. Lihat pada langkah penyelesaian. Tinggi kubus digantikan dengan 2 darab tinggi piramid. Seterusnya, operasi ini dipermudahkan dan akhir sekali kita dapati rumus isi padu piramid ialah 1/3 darab panjang darab lebar darab tinggi atau 1/3 darab luas tapak darab tinggi. Ingat, tinggi tersebut ialah tinggi piramid ya. Baiklah murid-murid, kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan melihat bagaimana pembentukan rumus isi padu kon pula. Sebelum itu, mari kita saksikan video pendek yang menarik yang telah cikgu sediakan. Tumpukan pandangan anda sepenuhnya ke paparan video sebentar lagi. Ya, murid-murid, apakah hasil pemerhatian anda? Anda pasti lihat tadi, sagu halus yang diisikan dalam sebuah kon masih belum dapat memenuhi sebuah silinder. Kemudian, silinder diisikan sekali lagi dengan sagu halus yang disukat menggunakan kon yang sama. Akan tetapi, masih tidak memenuhi silinder tersebut. Kita teruskan dengan isian kali ketiga.
besar, barulah silinder tersebut dipenuhi oleh sagu halus. Ya, murid-murid, dari aktiviti tadi didapati bahawa kita memerlukan tiga pengisian sagu halus dengan menggunakan kon yang sama untuk memenuhi silinder tersebut. Kesimpulan dari aktiviti tadi didapati tiga kali isi padu kon sama dengan sebuah isi padu silinder. Oleh itu, isi padu kon sama dengan 1/3 daripada isi padu silinder. Maka, rumus isi padu kon sama dengan 1/3 pi j kuasa 2t. Cikgu harap murid-murid dapat memahami dan mengingati rumus isi padu bagi bentuk 3D yang telah kita bincangkan tadi. Seterusnya, mari kita menghitung isi padu bagi bentuk 3D. Contoh yang pertama, hitung isi padu prisma tegak seperti di paparan. Prisma ini mempunyai keratan rentas segitiga dengan panjang 8 cm dan sending 5 cm. Diketahui, isi padu prisma ialah luas keratan rentas darab tinggi. Oleh kerana luas keratan rentas berbentuk segitiga, maka isi padu boleh dikira dengan mengira luas segitiga dahulu. Kemudian, darabkan dengan tinggi. Namun, tinggi tidak diketahui. Untuk mencari nilai tinggi, kita perlu menggunakan teorem Pythagoras. Dan dari pengiraan yang ditunjukkan, nilai tinggi yang diperoleh ialah 3 cm. Seterusnya, gantikan nilai-nilai ke dalam rumus. Akhir sekali, isi padu prisma sama dengan 144 cm padu. Baiklah murid-murid, adakah anda faham apa yang telah cikgu terangkan tadi? Kalau masih belum faham bagaimana hendak menghitung isi padu, mari kita teruskan dengan contoh yang kedua. Kita teruskan dengan melihat paparan. Hitung isi padu silinder tegak berikut. Guna pi sama dengan 22/7. Dari rajah yang dipaparkan, kita hanya perlu menggantikan nilai pi, j dan t ke dalam rumus isi padu silinder. Ingat, nilai pi ialah 22/7. Lihat, baris kedua ditunjukkan penggantian nilai tersebut. Seterusnya, lakukan pengiraan dengan cermat dengan menggunakan kalkulator dan hasil jawapan ialah 603/3/7 atau boleh juga ditulis sebagai 603.43 cm padu. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat paparan contoh ketiga. Hitung isi padu kon tegak berikut. Guna pi sama dengan 22/7, di mana tinggi kon ialah 12 cm dan jejari ialah 7 cm. Sama seperti tadi, gantikan nilai pi, j dan t ke dalam rumus isi padu kon. Pasti anda telah hafal rumus tersebut. Ya, rumus isi padu kon ialah 1/3 darab pi, j kuasa 2t. Nilai-nilai telah digantikan dalam rumus seperti yang ditunjukkan. Dan jawapan yang diperolehi ialah 616 cm padu. Lihat contoh keempat di paparan. Soalan meminta anda menghitung isi padu piramid tegak. Dari rajah diberi tinggi piramid ialah 8 cm, manakala panjang dan lebar tapak ialah 6 cm. Cuba murid-murid kira dahulu. Bagaimana murid-murid? Sama tak jawapan anda dengan jawapan cikgu? Jawapan cikgu ialah 96 cm padu.
sila lihat langkah-langkah penyelesaian tersebut di paparan. Anda boleh mengira semula jika jawapan anda berbeza dengan cikgu. Dan cikgu harap anda tidak berputus asa. Seterusnya, murid-murid, kita pelajari bagaimana menggunakan rumus isi padu sfera. Seperti yang diketahui, sfera ialah satu bentuk geometri tiga dimensi yang mempunyai satu titik tetap yang dikenali sebagai pusat sfera. Semua titik pada permukaannya mempunyai jarak yang sama dari pusat sfera. Isi padu sfera yang mempunyai jejari J ialah 4/3 pi J kuasa 3. Kita teruskan dengan melihat contoh menghitung isi padu sfera. Soalan yang dipaparkan ialah hitung isi padu sfera berjejari 7 cm. Gunakan pi sama dengan 22/7. Rumus isi padu sfera sama dengan 4/3 pi J kuasa 3. Gantikan nilai J sama dengan 7 cm, iaitu 4/3 darab 22/7 darab 7 kuasa 3. Hasil jawapan ialah 1437.33 cm padu. Baiklah, murid-murid. Kita teruskan dengan contoh kelima pula. Hitung isi padu hemisfera berjejari 5 cm. Guna pi sama dengan 22/7. Untuk mengira hemisfera, anda boleh menggunakan rumus sfera. Kemudian, jawapan tersebut dibahagikan dengan 2 atau terus menggunakan rumus hemisfera. Di sini, cikgu memilih untuk menggunakan rumus sfera, iaitu 4/3 pi J kuasa 3. Kemudian, dibahagikan dengan 2. Lihat paparan untuk melihat langkah ataupun jalan kerja untuk mengira. Seterusnya, gantikan jejari sama dengan 5, iaitu 2/3 darab 22/7 darab 5 kuasa 3. Hasil pengiraan isi padu hemisfera ialah 261.9 sifar sentimeter padu. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat contoh soalan penyelesaian masalah. Anda dikehendaki membaca soalan dan fahami apa kehendak soalan. Contoh pertama. Salim seorang pengusaha aiskrim secara kecil-kecilan. Dia menjual aiskrimnya di dalam bekas seperti rajah di paparan. Jika dia menetapkan sasaran untuk menjual 10,000 bekas sebulan, berapa liter aiskrim yang diperlukan dalam tempoh sebulan? Bundarkan jawapan kepada liter yang terhampir. Guna pi sama dengan 22/7. Sudah selesai membaca soalan yang tadi? Jangan risau, cikgu akan bantu anda untuk menyelesaikan soalan ini. Gambar rajah yang cikgu tunjukkan mungkin membantu anda. Soalan menunjukkan gabungan bentuk sebuah silinder dengan tinggi 6 cm dan diameter 5 cm. Dan sebuah kon berdiameter 5 cm dan tinggi 4 cm. Anda hanya perlu mengira jumlah isi padu kon dan silinder dengan memasukkan nilai ukuran yang diberi. Langkah penyelesaian telah ditunjukkan dalam baris ketiga.
tuliskan dalam bentuk rumus iaitu sama dengan pi j kuasa 2t tambah 1 per 3 pi j kuasa 2t. Akhir sekali, jawapan ialah 144.5 sentimeter padu. Oleh kerana Encik Salim telah menetapkan sasaran sebanyak 10,000 bekas aiskrim, maka untuk mendapatkan jumlah isi padu yang diperlukan, anda hendaklah mendarabkan 10,000 dengan 144.5 sentimeter padu, iaitu sama dengan 1,440,505 sentimeter padu. Kita tahu bahawa 1 liter sama dengan 1,000 sentimeter padu. Dan untuk mengira berapa liter aiskrim yang diperlu disediakan, hendaklah membahagikan 1,440,505 sentimeter padu dengan 1,000 sentimeter padu. Hasil pengiraan ialah sama dengan 1,440.5 liter. Baiklah murid-murid, kita lihat pula contoh kedua di paparan. Rajah menunjukkan sebuah pepejal berbentuk prisma tegak dengan tapak segi empat tepat atas satah mengufuk. Keratan rentas seragam prisma itu ialah trapezium, sebuah silinder dengan tinggi 14 cm dan diameter 5 cm dikeluarkan dari prisma itu. Hitung isi padu pepejal yang tinggal guna pi sama dengan 22/7. Berdasarkan rajah yang dilihat, bongkah terdiri daripada sebuah prisma dengan tapak berbentuk trapezium dan sebuah silinder. Untuk mengira isi padu pepejal yang tinggal ialah isi padu prisma tolak isi padu silinder. Masukkan nilai-nilai yang diperolehi dari soalan dan lakukan operasi penolakan dengan cermat. Jawapan yang ditunjukkan dari kalkulator ialah 565 sentimeter padu. Baiklah murid-murid, cikgu telah sediakan dua latihan untuk murid-murid. Mari kita lihat soalan tersebut. Soalan pertama. Hitung isi padu bentuk seperti yang dipaparkan ini. Dan soalan kedua pula, hitungkan isi padu kawasan berlorek. Cikgu akan berikan masa untuk anda menjawab. Baiklah murid-murid, mari kita semak jawapan bagi soalan yang cikgu berikan tadi. Jawapan soalan pertama ialah 1,200 sentimeter padu. Bagus jika anda menjawab dengan betul. Jika anda telah menghafal rumus isi padu piramid dan kuboid, lebih mudah anda menyelesaikan masalah tersebut. Kerana anda hanya menggantikan nilai dan menambah jumlah isi padu bongkah tersebut. Bagi yang belum mendapat jawapan, jangan putus asa. Anda boleh lakukan pengiraan lagi sekali selepas sesi pengajaran nanti hingga anda mendapat jawapan yang betul. Untuk soalan kedua, jawapannya ialah 256.7 sentimeter padu. Jawapan diperolehi dengan mengira isi padu silinder tolak 2 darab isi padu kon. Gantikan nilai-nilai yang diberi ke dalam rumus.
Namun, anda harus peka sekiranya soalan menyatakan nilai diameter, maka anda perlu mencari nilai jejari dengan membagi dua diameter tersebut seperti mana yang telah cikgu terangkan dalam sesi pembelajaran yang lepas. Selain itu, anda jangan tersilap rumus. Kesilapan ini akan memberikan jawapan yang salah. Baiklah murid-murid, kita telah sampai ke penghujung pembelajaran. Mari kita imbas kembali apa yang sepatutnya anda pelajari pada hari ini. Pertama, anda dapat menerbitkan rumus isi padu. Kedua, anda dapat menghitung isi padu suatu bentuk geometri. Ketiga, anda dapat menyelesaikan masalah isi padu yang melibatkan gabungan bongkah 3D. Sekian sahaja untuk pembelajaran hari ini. Cikgu Azlima ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid. Sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum dan terima kasih.